Vanakam, hari ini mari masak ayam masala pula. Pertama sekali, sediakan bahan-bahan. Kita ambil sebuah jintan dan sebatikan pada ayam untuk perapat. Kemudian, kita potong-potong bahan kisar. Tak cantik pun tak apa. Lepas tu, campak masuk dalam pengisar. Tambahkan sikit air. Terus kisar jadikan paste dan letak tepi. Seterusnya, kacaukan susu cair dengan serbuk limau serbaguna. Ketepikan. Sekarang, masukkan pula minyak banaspati dalam kuali dan goreng ayam. Dah goreng, kita angkat dan asingkan. Ni, potong bawang pula. Masuk lagi minyak banaspati, goreng sampai jadi bawang goreng. Kemudian, kita angkat dan letak tepi. Ambil paste tadi dan campak masuk dalam kuali yang sama. Masukkan pula tomato yang dipotong dan rempah sekawan. Masakkan sekejap dan masukkan susu cair tau. Sebatikan dan biar masak. Kacau. Lepas tu angkat. Sekarang kita hidangkan cantik-cantik atas pinggan macam ni. Taburkan daun bawang. Siap dah. Masakan moden, resepi tradisi.